Okey, kita dah sampai dekat Pantai Rombang lah. Kat sini kita nak pergi kedai kek. Kedai kek eh. Parking Kisah ni, Kisah punya birthday. Kita tengok macam mana kek yang ada lah. Ini saya boleh tengok mana kedai kek ni. Kita nak tempah kek. Diorang kata kalau kek yang dah siap ni aku tak sedar kan. Kita tengok kek yang nak tempah. Nak tempah kek. Okay, dia kata welcome. Kita bumbu welcome je lah. Jadi kita tengok macam mana akak ni entertain orang lah. Dia kata kek tak boleh aku tempah dah. Yalah, besok lusa dah dari sini kan. Orang yang buat kek pun dah tak ada cuti. Dari sini semua raya dia orang cuti. Dalam cik ais ada itik. Tak boleh nak simpan kek besar-besar. Jadi depan ni kena beli cik ais besar. Kalau pulau saya sayur masuk kek besar. Macam kek pula. Kek tu besar sangat. Siapa apa pun jangan lupa subscribe channel. Subscribe channel Cinta Kasih. Subscribe, share banyak-banyak. Sambil-sambil kita layan video-video basket. Kita makan kek dulu kat kedai kek. Jom tengok kek-kek yang ada. Kabarnya kek kat sini agak murah. Tapi kalau orang KL datang beli kek kat sini, patut balik kat KL balik, memang tak berbaloi lah. Kalau orang sini boleh lah. Dia kata tempat kek hari ni tak ada sebab besok dia raya. Tempat gaya dia macam tu lah. Tempat gaya hajat tak sampai. Kita jumpa kejap lagi. Kek dia dah pilih lah. Tengok macam mana dia buat. Subscribe channel Cinta Kasih. Subscribe, share banyak-banyak. Pilih video-video yang menarik. Anda suka, like sikit. Janganlah kedekut like eh. Like sikit. Okey dah. Kita jumpa lagi. Sekejap lagi.